Saya ikut mana pun walaupun semasa saya keluar dengan May orang tetap panggil musmeh musmin juga kan. Saya dah tak boleh lari dah terima. Uh, adalah problem. Dia lebih dengan band ni bila kita ada empat kepala ni kepala lain-lain dekat ni kan. Ah uh, kita pun masih muda kadang-kadang uh, ada ada masalah yang kita tak dapat nak selesaikan kita selesaikan dengan cara yang paling mudah, lari. Penyanyi selalu kena tuduh macam tu makan seorang-seorang apa kan. Padahal aku kerja seorang tu aku buat seorang-seorang. Bukan dia <laughs> orang tolong pun. Oi, oh, tak boleh lah. Aku tak boleh nyanyi lagu main. kau dah keluar main. Dan alasan saya senang. Saya nak nyanyi lagu lain pun boleh. Sakit yang saya kena tu. Dia banyak menghilangkan memori-memori yang ada <laughs> dalam kepala <laughs> saya. <laughs> Okey, untuk episod kali ni kita bersama dengan seorang penyanyi dan juga nama besar dalam industri rock, music rock negara. Abang Mus. Assalamualaikum Abang Waalaikumsalam. Mungkin boleh kongsi sikit bang sebenarnya macam mana perjalanan Abang Mus sendiri dalam industri music negara ni bang. Penglibatan awal lah. 1987 macam tu. Dah start suka muzik ah. Ha. Saya tak pandai hmm. main muzik tapi hmm. saya suka menyanyi dengan kawan so awal-awal tu 86 87 ah. Ha dah mula dalam bermain rock. Macam mana? Macam mana abang boleh tahu yang bidang abang ialah rock? kita kita sebenarnya bukan ada plan pun nak jadi penyanyi rock ke apa ke sebab tahun saya kira dalam umur 15 16 je tu Era tu masa tu kira muzik rock ni adalah muzik yang kira satu Malaysia ni Boleh kata satu dunia saya rasa Tapi kat Malaysia ni memang muzik rock je Tenggelam semua muzik lain Macam saya ni dah memang masa tu kira jadi mak rock lah Bila saya tak pandai main gitar sangat Pegang je Bergambar je okey ya eh, gitar So bila bila kawan-kawan ada yang pandai main gitar main Dan saya akan suka menyanyi ha, Itu masa awal-awal lah So abang macam mana pula wujudnya kumpulan mid. Masa time tu saya dengan Handy uh, Black hmm. kita on jam, jam. Lepas tu sebab tak ada direction then ada satu pertandingan ada di Poh, pertandingan band rock. So kita masuk. Bungkus. Bungkus. <laughs> Selepas tu uh, ada kalangan uh, band yang daripada Test One tu juga yang menang tu, antaranya Use. tak, tak salah saya Use dengan Man tu dia join sekali dan hmm. dia orang tubuhkan band dengan Abu. Selepas daripada pertandingan tu, dia orang tiga orang, cuma dia tak ada penyanyi. Jadi dia, uh, jadi, dia orang bincang, tiga orang ni, Man, Abu, Neus bincang, dia nak try untuk uh, panggil saya untuk jadi penyanyi band oh, pen dia, dia, dia orang uh. lah. Dan kita orang pada tahun 1987, kita orang ada offer untuk masuk pertandingan Jorah-Jorah Rock di KL, Satu Malaysia. Okay. Bernasib baik lagi sekali, kita orang menang pula. Uh, okay. Di situlah okay. awalnya. Bila dah menang, kita terus buat album Jorah-Jorah Rock di panggil masa tu. Perjalanan Abang dengan May ni nampak macam senang lah kan Tapi kenapa Abang akhirnya decide untuk keluar And then pergi ke Ah, ha, Ini aku kena tengok sejarah balik <laughs> uh, Dia.. Kita dengan.. Uh, dia bukan kenapa lah Mungkin awal Mungkin muda uh, Kita.. Saya start uh, dengan May 87, album satu saya keluar pada tahun dan pada tahun 91. Mm -hmm. Saya keluar mi. Ah uh, adalah problem. Dia lebih dengan band ni bila kita ada empat kepala ni kepala lain-lain dekat ni kan. Ah uh, kita pun masih muda kadang-kadang uh, ada ada masalah yang kita tak dapat nak selesaikan kita selesaikan dengan cara yang paling mudah, lari. <laughs> <laughs> Senang selesai Tak tahu macam <laughs> mana nak settle uh, Adalah berlaku sikit Dan pada tahun 2021 tu, saya keluar mm -hmm. uh, Saya keluar Mei sekejap Tapi bila saya keluar tu Satu dia macam ni lah Mungkin saya umur masa tu muda oh, uh, 19, 20, 21 gitu Muda kadang-kadang saya rasa Saya masih kurang pengalaman dalam dunia ni Adalah pengalaman Bandingkan Mei tu kalau untuk kata individu punya punya pengalaman experience kita kadang-kadang kita tengok dunia lain pasal masa tu saya dah ada kawan di Kuala Lumpur kita dah ada band-band yang lain pada experience kadang-kadang kita tengok kenapa aku tak ada experience yang berbeza daripada apa yang aku dengan ambil kemungkinan itu yang kita ambil keputusan bila ada masalah sedikit mm -hmm. tu ambil keputusan keluar bila saya keluar saya jumpa ramai lagi kawan dan uh, saya terjumpa pula, lepas saya keluar band tahun 2001 tu, saya jumpa pula dengan Black. Uh, saya jumpa dengan Black, saya jumpa dengan Black Wings. Eh? Mm -hmm. Black Wings pun masa tu dia keluar Wings tahun 2001 tu. Jumpa pula dengan Bud. Dan kita ada plan lah dengan, uh, dengan ada production. Kita nak macam set up satu team. So saya rasa orang oh, ni satu experience baru. So kita nak teruskan benda tu. Dan uh, kita buat satu band, kita tubuh satu band panggil Strangers. Mm -hmm. Saya, Black, Bud. Dengan Nan, Nan pemain gitar, uh, M Nasir Dengan Gong, dia panggil Gong masa time tu So untuk band tu Kita hanya ada experience buat recording 2 bulan tu Then Sekejap balik tu terus kita macam ada masing-masing ha Nan dia sibuk dengan uh, MNASA uh, Saya dengan Black keep in touch juga masa tu But dia ada hal dia, dia ada bisnes Then uh, kitorang uh, band tu habis gitu je Sehinggalah pada tahun 96 Black bila dah join dengan Wings uh, dia orang ada problem sebab awi keluar dan dia orang uh, offer uh, saya untuk join Wings ah uh, sampai tahun 2000 saya dengan Wings dan uh, bila tahun saya rasa tahun 2004 saya join semula dengan May so abang sepanjang yang abang bertukar-tukar abang bertukar-tukar band ni kan bang mana bagi abang yang paling seronok bang saya ikut mana pun, walaupun semasa saya keluar dengan Mek, orang tetap panggil musmeh, musmeh juga kan. Saya dah tak boleh lagi dah trademark. Sebab apa yang kita cipta mula-mula, apa yang kita create mula-mula, itu dia dah jadi trademark. So, selepas tu saya nak masuk strangers ke, saya pergi solo ke, orang panggil musmeh juga. Saya ke. tak boleh lagi. Awal-awal tu saya marah, marah juga kalau saya pun Eh, aku dah tak ada dengan May lah masa saya sebelum join May Valley hmm. Ada yang panggil musmi saya kat, eh tak, aku dah tak ada mail dah. Aku mus orang hmm. je. <laughs> try create mus solo lah apa kan. Ada <laughs> saya create album solo pun pernah. Masa hmm. dalam ni. Uh, so, tak boleh lagi. Orang tetap juga akan uh, ingat saya as a musmi. Hmm. Awal-awal saya tak boleh terima benda tu. Saya cuba cakap saya mus lah. Ataupun saya bila ada join dengan ni, saya cakap, try cakap saya mus rangers lah apa. Hmm. Uh, tetap juga musmi. Uh, ada uh, dia Itu tak ada yang lekat. Tapi Ella sampai sekarang ni saya dah timur keadaan tu. Oh, hmm. Sekarang ni pun, walaupun dengan dah dengan babari pun orang bagi musmi nak tak ya jelah. lah Saya <laughs> kira, <"Yeah> je lah. <laughs> uh, uh, saya hiukan jelah. Sebab apa yang kita create awal-awal orang akan ingat benda <laughs> tu. Dia jadi trademark kan. Sebenarnya apa yang berlaku dekat dalam grup ni tu sendiri bang sehingga abang keluar untuk kali kedua sebab ada dakwaan yang menyatakan <laughs> abang banyak ambil job tepuk seorang. Ah seorang dia seorang memang tak. macam tu. Penyanyi selalu kena tuduh macam tu makan seorang-seorang <laughs> apa kan. Padahal aku kerja seorang-seorang tu aku buat seorang-seorang, bukan dia <laughs> orang tolong pun. Ha. Ada juga lah bagi. Tapi dia orang lupa pak tu. Ha. dia nak sama rata mana boleh aku dengan nyanyi seorang-seorang. <laughs> tak adalah ini memang sentiasa berlaku lah. Uh, bukan kata penyanyi ni penting diri sendiri tak. Uh, uh, macam mana nak kata ya? Kalau kalau saya nak menuding jari tak guna tak guna, benda dah jadi sejarah dan benda tu jadi tak best lah kan sebab bagi kita masing-masing ni aku rasa aku betul, kau rasa kau betul so, buat tu ni bukan untuk saya nak meruding jari, bila berlaku benda macam tu, masing-masing tak ada experience, untuk nak mengekalkan band, kita tak perlu jadi sampai satu orang terpaksa uh, apa tu, memendam rasa atas perbuatan orang lain orang lain pula tak boleh lah dia rasa dia je betul uh, kau tak betul, uh, kita Sepatutnya tak boleh benda tu Bila ada benda tu yang berjadi perpecahan dalam band Bukan kata kita orang je Yang lain pun berlaku benda-benda macam tu Kadang-kadang uh, Kita cuba mencari jawapan untuk membetulkan diri kita uh, Itu yang berlaku Jadi kita akan nampak betul sebelah pihak Sebelah pihak tak betul Tapi bila kita pergi pihak yang tak betul Dia, rasa, dia kata dia betul Yang itu pula tak betul So sampai bila tak habis benda tu Sampai bila tak habis Tapi ini benda yang selalu berlaku dalam Uh, dalam dalam band lah. Kebanyakan band saya rasa kebanyakan band yang ada kat Malaysia, sekalipun Malaysia dan satu dunia pun menghadapi situasi yang sama sebab kita manusia. So apa yang time lepas abang uh, berpecah tu kan, bergaduh tu kan. Abang boleh ke nyanyi lagi lagu lagu, lagu Kumpulan Mei bang? Saya nyanyi lagu Metikal, Metallica, Metallica boleh tak marah. Hmm. Dio pun tak marah saya nyanyi lagu Dio. Jadi kenapa Mei nak marah <laughs> saya punya alasan gitulah. <laughs> Dan uh, memang memanglah memanglah saya akan terpaksa menyanyi juga lagu daripada band yang saya dah keluar masa saya keluarlah. Kadang-kadang prinsip as a prinsip saya kena harung dia ni. Orang suka ke orang marah ke saya tak boleh buat apa. Uh, so saya tahu dari side dia orang pun ada yang oh tak boleh lah kau tak boleh nyanyilah lagu Mei kau dah keluar Mei. Dan alasan saya senang. Saya nak nyanyi lagu lain pun boleh. Yang boleh yang boleh menyekat saya hanya kalau ada satu surat. Mahkamah marah mengatakan hmm. kau tak boleh nyanyi lagu ni. Kalau kau nyanyi kau akan kena saman contoh. Ah ha, baru saya cakap saya okay. uh, tak menyanyi. <laughs> Tapi sehingga sekarang tidak pernah ada lagi berlaku benda itu kan. <laughs> ha, saya rasa lega lah <laughs> Dia orang marah kadang-kadang kan. Saya tahu lah dia orang hmm. marah. <laughs> Tapi bila saya masuk balik kalau saya ada nyanyi sendirian pun lepas orang bila dia orang, dia orang nak marah saya bagi nah RM50. <laughs> Jadi <laughs> kena makan suap juga <laughs> dia <dengan laughs> ni. Ah, kena suap. No, no, toleransi lah. <laughs> ah, dalam band mm -hmm. bila sebab saya dah dah biasa menyanyi solo waktu mm -hmm. tu, tu kan. Selepas saya keluar tu sebab sebelum saya ada menyanyi solo, kadang, -kadang ada event yang memerlukan seorang. Uh, saya pun jadi sebab salah juga. Mm -hmm. Ada event nak nak panggil saya nak nyanyi solo, kadang, kadang nak nyanyi untuk dua lagu. Takkan disebabkan itu saya tak pergi ataupun saya nak hirit juga band ni kan. Sekarang saya cakap dia orang. Saya cakap saya ada band ni. And, tak nak panggil band. Tak. Event ni kecil je. Mm -hmm. uh, nyanyi minus one je. Contoh macam tu kan. Untuk dua lagu. Tiga lagu. Banyak yang macam tu punya event. Mm -hmm. uh, sebenarnya awal-awal tak ada problem. Dia bila jadi problem tu. Bila dia orang dah terfikir macam. Makan seorang. Uh, bunyi makan seorang. Itu yang payah tu. Saya nak kata <laughs> macam mana. Eh? Kerja tu saya buat. Takkanlah saya nak share semua. Tapi saya tak adalah kejam sangat. Ada jugalah. Saya, kebanyakan show-show yang. Saya rasa patut saya share sikit. Share tak semesti sama. Iyalah saya buat seorang-seorang kerja tu, takkan saya nak bagi sama rata contoh mm. dia kan. Ah uh, dia orang kena timalah kadang berapa yang saya bagi. Uh, benda tu berlaku sebab saya rasa tak fair ataupun uh, tak tak best lah sebagai kawan kalau kita dah dapat uh, uh, job dan uh, kita aja kan. Saya ada juga uh, sebahagian daripada tu yang kita share. Okeylah bang itu, itu pasal band eh. Itu pasal band abang yang dulu. Pada 2000 kita masuklah sikit pasal soal kesihatan abang yang waktu 2017. Yap. Ketika itu yang abang koma sehingga 10 hari kan. Mm hmm. Masalah dia uh, sakit yang saya kena tu dia banyak menghilangkan memori-memori yang dalam kepala saya. Pelaku yang dipanggil apa? TTP. Saya pun tak tahulah. Doktor kata TTP. Mm -hmm. Dia simptom dia uh, yang besar. Dia simptom dia selepas uh, waktu saya sakit tu, mm -hmm. dia jadi banyak memory loss. <laughs> memory loss. So waktu terdekat masa selepas pada saya sakit, saya nak nak cover balik pun masa saya masuk hospital dalam du, dua bulan lah. Eh? sebulan dan saya nak recover tu, recover yang dia punya dia punya Sakit tu dalam sebulan lepas tu Tapi nak Nak recover overall Banyak yang melibat Dari segi fizikal Okay mm -hmm. And uh, Tapi More on memory uh, Saya Nak mengingat balik Banyak perkara tu uh, Apa yang saya buat sebelum tu mm -hmm. Aktiviti saya Oh nak recall balik dekat setahun jugalah so, Sekarang dekat okey lah uh, Sekarang okey mm -hmm. Tapi saya Mana yang saya fokus lah okay. Mana yang saya fokus Okay lah. Waktu sakit tu, Abang rasa itu, itu hidupan Abang yang paling, the lowest point ke ataupun macam mana, bang? Saya banyak mengalami keadaan-keadaan yang kata lowest point ni hmm. Bukan sekadar, dia berbeza lah Yang sakit tu berbeza Tapi kalau yang lain-lain tu, saya down banyak ketika Macam kalau keluar band, hmm. macam saya yang seorang Itu banyak saya menghadapi keadaan-keadaan yang saya down saya pernah juga ada rasa macam tak mau jadi penyanyi nak buat kerja lain lah rasa tu uh, dia banyak keadaan yang banyak berlaku tu waktu bila tak ada band uh, so kadang-kadang saya down ada berlaku benda-benda tu ada berlaku kadang-kadang sampai rasa macam kira nak buat kerja lain itu pernah berlaku tapi yang sakit ni dia bukan down bila selepas pada sakit saya bukan ada feel down cuma saya takut saya dah tak boleh nak buat kerja yang saya main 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 ni lah macam saya rasa penyanyi. saya takut tak boleh itu dia tak jadikan saya down dia jadi lagi saya rasa macam lagi semangat untuk saya nak uh, bila balik dan saya nak lebih improve daripada apa yang pernah saya buat sebelum ni dia lebih ke macam tu benda tu datang bila kata Joe panggil untuk join Barbarik sebab saya rasa ini peluang untuk platform yang saya boleh fikir ke arah yang macam tu. Saya rasa uh, kalau saya down sebabkan sakit, habis lah, tak ada apa lagi lah. Sebab saya tahu sakit saya tu kalau tak boleh nak recover dengan keadaan umur, kita dah umur 50 lebih, no point lah saya nak create something ataupun nak buat sesuatu yang nak fresh ke baru ke. Hmm. Abang, abang dalam barbarik kan, abang tak terfikir ke untuk tukar nama abang kepada Mus Barbaric ke instead of Yelah, walaupun abang kata apa yang kita buat di awalnya itu macam Musme itu akan terus kekal Saya dah ada dalam industri ni 30 tahun lebih Saya rasa tak perlu saya nak, bukan maksud saya tak perlu tukar Saya tak fokus sangat benda tu okay. Orang dah tahu nama, -nama saya mm -hmm. Cuma bila masa saya masuk ke Gabar Gansa Di situ saya berpeluang untuk nak membuat Uh, atau pun nak memberi uh, sesuatu yang mungkin fix bukan berbeza saya nak fixkan uh, dalam masa segi Gawang Zah sebab dia orang suruh uh, ada nak pakai nama lain ke apa kan saya cakap saya nak kekal nama mus sebab itu orang dah tahu saya saya tukar pun tak guna kalau saya nak pakai mus uh, babari eh uh, no point mus double s dekat situ perbezaan yang saya cuba buat tanpa perlu menukarkan bunyi tanpa perlu menukar apa-apa nama hmm. mus tetap juga mus tapi M U S S visuality orang tengok saya ada create a new branding kat situ dah okay. abang so bila abang dah masuk dalam group barbarik ni kan apa yang abang tengok dekat band ini abang abang rasa in future dia macam inilah lah uh, bila saya dengan Joe kadang-kadang dia ada banyak plan yang dia tak bagi tahu dia jarang lah bukanlah langsung tak dia jarang kalau dia buat sesuatu tu Dia akan cerita Oh kita nak buat macam ni Kita plan macam ni Adalah Ada sebahagian tu dia cerita Tapi ada sebahagian kebanyakan Yang dia buat sesuatu Dia senyap dia senyap tu bukan pasal dia nak rahsiakan benda tu atau apa. Satunya kadang-kadang dia ada idea. Tapi dia tak dapat nak nak tahu kalau yang lain ni fulfill, finishing dia jadi apa. Saya pun tak nampak gambaran kalau awak tanya macam apa apa nak jadi babari kan. Saya tak nampak gambaran tu. Tapi saya nampak daripada apa yang kita orang kerja sekarang ni daripada yang 2 3 tahun yang sudah ni sehingga sekarang ni step tu saya nampak uh, kita menuju ke satu direction di mana babarik ni satu band yang kira lebih kukuhlah ataupun lebih mempunyai direction. Walaupun kita tak nampak direction tu kita let it flow, biar dia flow. Hmm. Tapi dalam keadaan yang kira flow yang ada direction lah. Faham? Direction tu maknanya kita macam uh, band yang tuju, ada hala tuju. <laughs> Sebab kita hanya menunggu juga daripada Joe ni apa next <laughs> dia kita nak fulfil kat sini. So kita more, to, more ready. Kita orang yang lain ni, tiga orang ni more ready. Uh, lebih bersedia untuk nak hadapi benda-benda yang surprise. Apa expect tak yang Barbarik ni akan diterima oleh orang ramai sebab ialah tengok bila buat konsert sold out. Uh, ini pun merupakan konsert yang kelima dekat ZAP 28 Jun ni kan. kan? Uh, hmm. Dalam muzik dia tak ada usia. Faham? Dalam muzik tak ada usia. Okey. Uh. Muzik tu tak ada usia. Cuma orang yang nak buat muzik tu <laughs> Kalau kita tak beri komitmen ataupun kita tersilap percaturan ataupun kita tak ada plan apa-apa plan tu maksudnya ialah kita umur 50 nak main macam umur 20 kalau kita tak memikir yang macam tu kemungkinan benda tu payah nak jadi tapi kalau kita mikir kita tahu kita di usia yang macam ni tapi sebenarnya kalau tengok gambar barik ni macam tak ingat umur <laughs> betul di sinilah pengalaman yang membantu pengalaman yang membantu macam mana kita orang di usia 50 lebih nak buat satu muzik yang kita tengok eh ni orang 20 je yang boleh buat ni 20 30 ni kan pengalaman ni dia subjektif ah maknanya dengan lagu yang contoh macam saya menyanyi dengan lagu yang high pitch macam mana saya nak kontrol uh, saya punya breathing technical lah technical mouth ke technical dekat sini pengalaman banyak membantu lah lepas tu kita kena praktis dengan cara yang betul lah praktis cara yang betul so apa yang abang akan janjikan untuk konsep 28 Jun ni bang. Oh. Tadi uh, abang Joe kata dia kata hmm. apa dia kata? Dia takkan boleh pergi tandas. Kalau untuk abang pula itu memang dia bagi <hahaha> yang dia bagi tahu saya juga kali ni <hahaha> dia orang tak ada chan. Maksud dia dekat situ bila tak ada chan tu setiap elemen yang ada dalam uh, uh, lagu kita orang nak perform Setiap elemen adalah benda-benda yang surprise tadi. Mm -hmm. Di situ yang baru nak nak pergi toilet, eh nanti dia dah buat benda lain contoh dia. Ah mm -hmm. uh, itu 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 yang Joe cakap tu. Sebab uh, kebanyakan lagu arrangement kita tukar uh, uh, dan keseluruhan persembahan introduction lain pertengahan ada benda yang berlain. Mm -hmm. ending ada benda yang lain memang tak dan pergi toilet ajalah. Uh, saya pergi toilet lah bayar tiket nanti. <laughs> Itulah yang akan berlaku. Cuma untuk side saya uh, saya tak mau eksperimen terlalu banyak sebab saya rasa uh, pengalaman tadi dah cukup dah untuk saya nak fulfill apa yang ada dalam uh, persembahan saya masa konsert itu nanti. Eksperimen tak banyak cuma saya nak kekalkan nak momentum energy. Apa akan nyanyi ni? Enam lagu dalam album ni yang ya. lagi selebihnya 14 tu lagu banyak Wings. lagu yang saya pernah kalau-kalau uh, album ni pastilah saya dengan Barrik hmm. dengan Joe pun semua. Tapi banyakkan lagu yang saya pernah dengan Joe dulu ketika dengan Wings. Wings. Okay. Uh, masa kita orang Wings dulu banyak lagu uh, Tapi ada juga Lagu tiga. Awal ada kan? itu yang nak, nak, nak surprise tak nak cerita ke Kalau cerita tak jadi surprise Kalau tak cerita orang cakap Alah orang tak tahu pula Confuse Aku pun confuse Macam mana orang nak beli tiket dia tak tahu Kalau orang nak tahu Yelah itu Biasa punya kata lah Kalau nak tahu datanglah show nanti Itu trik ni Okay bang kita pun dah Di penghujung mungkin abang boleh Kongsikan sikit mengenai uh, konsep yep. Pertama saya ucapkan terima kasih Sudi jemput saya Tapi saya nak bagi tahu pada pendengar yang dengar ni Babari akan ada satu lagi benda yang cukup uh, kita fikir menarik lah. Kita orang fikirlah. <laughs> Tapi saya harap juga ramai yang lain pun fikir benda ni menarik ke. Uh, macam saya kata tadi, setiap kali persembahan kalau Babari perform, akan ada elemen surprise. Jadi kita akan buat surprise yang berbeza sikit juga kali ni untuk konsert Babari Pentas Peluru Coklat uh, kat ZAP KL lah. Uh, 28 Jun. Dan kita akan buat persembahan kemungkinan 2 jam ke 2 jam setengah. Uh, kita ada pertengahan, ada segmen yang cukup menarik. Dan anda akan terkejut nanti. Saya akan nyanyikan satu yang berbeza kat situ. Dan kita ada penutup yang menarik untuk penutup. Satu juga benda yang kira... Dia jangka. Tapi banyak yang tak jangka untuk konsert ni. Akan ada benda tu. Thank you, Abang. Yap, Kerana sudi hadir untuk hari ini. Untuk korang, jangan lupa purchase tiket sehingga kita berjumpa lagi bye assalamualaikum